Satu. Pink. Warna biru, tarik. Ye, tarik. Ye, warna hijau. Mana warna hijau? Nanti edit. Warna hijaunya mana? Hijau, pink. Satu. Lagi. Dua. Tiga. Ye. Lagi. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Ye. Ambil. Ya, ya. Ye, lo, lo, lo. Ye. Blue. Pinter kakak, ayo ambil pink. Yeay, sudah habis. Air mancur. Yeay, oh lagi. Ini lagi. Ambil. Ambil. Tarik. Pinter, sudah. Yeay. Hore. Pecahin balonnya. Gimana mainnya kak? Pecahin balon. Pecah. Aduh. Lagi. Lagi. Ya yeah, belum. Lagi pecahin. Gimana cara pecahinnya? Lagi. Bolanya mana bolanya? Mana bolanya? Ambil. Ambil. Satu, dua. Yeay. Mana lagi? Oh, warna biru. Warna apa lagi? Oh, warna biru lagi. Warna pink. Yeay.